Seorang nelayan yang dikhuatiri lemas semalam ditemukan orang awam terapung di kawasan pantai Bagan Kurnia, Lukut pagi tadi. Mayat Yap Fok Swee, 64 tahun, dipercayai terjatuh ke dalam laut dari bot ketika memasang jaring kira-kira satu batu nautika dari pangkalan jeti Kampung Kuala Lukut. Ketua Cawangan Pengurusan Operasi dan Balai Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan, Penguasa Bomba Muhammad Hafiz Ahmad Tarmizi berkata, pihaknya terus ke lokasi penemuan mayat tersebut selepas mendapat maklumat daripada orang awam. Pada waktu kita buat pengesahan mangsa 2.5 daripada darat dipercayai mangsa jatuh, mangsa masih lagi lengkap berpakaian. Berpakaian dah terapung dalam keadaan sempurna.